remember we met. I can tell by your smile. You hadn't been with. Nah, ini makan dekat ada kitchen. Makcik tengah masak. Chef Korea kita tengah masak. Komen sikit pakcik. Masak, makcik masak. Komen lama. Tangan ibu yang buat sedap ni. Digaul je. Amy macam telah Elio je tu. Sama. And I'm up all night howling at